Di mana sebenarnya kita nak spray perfume ni? Baik, hari ni aku akan menceritakan pula macam mana si Roger Dove bagi suggestion untuk kita spray perfume di mana. Siapa yang tak kenal lagi, Roger Dove ni orang cakap macam otai lah dalam fragrance industry. Dia juga ada brand dia sendiri, reganya beriban. Yang pertamanya, dia tak faham orang yang spray perfume ke udara lepas tu ke depan. Bagi dia, sebab bila hang spray ke udara, dia punya evaporate tu cepat. Jadi macam hang dapat sipi-sipi sikit sangat, membazir je. Baik, suggestion dia yang pertama adalah spray di pergelangan tangan. Ini sebab bila kita bercakap kan, tangan kita bergerak. So macam udara tu, bau tu naik macam tu. Tapi bagi akulah, cadangan ini sesuai kalau hang ni jenis bercakap tangan bergerak. Macam aku lah, aku bercakap memang tangan tak ada duduk diam macam tu. Kalau hang ni jenis bercakap tangan senyap je bawah, mungkin tak berapa sesuai. Okay, so ramai yang suggest untuk kita spray di bahagian telinga kiri dan kanan. Tapi dia tidak. Dia suggest untuk kita spray di bahagian collarbone. Sini kan ada tulang kan. Objektifnya sama macam kita spray di bahagian telinga. Sebab bila kita berjumpa orang, kita kucuk kiri kanan. Dan bila kita bercakap, kita bau. Macam itulah. Baik, yang keempat ni adalah untuk wanita. Aku tertarik dengan satu term yang digunakan ni, iaitu forbidden triangle. Forbidden triangle tu kat mana? Adalah di antara sini, sampailah sini, sampailah cleavage. Dia sarankan untuk kita tidak spray di situ. Sebab di situlah di mana kulit kita paling, bukanlah paling nipih, kulit kita nipih. So kalau kita selalu spray, perfume kan ada alkohol, lama-lama boleh bukanlah hakis. Tapi sekarang ni memang tak nampak, tapi dah tu nanti berkedut teruk lah. Macam tu. Dan yang terakhir ini sama suggestion macam Demi. Kalau hang pergi ke special occasion, benda yang bagi hang begitu personal, hang spray lah di bahagian belakang lutut dan di bahagian belakang tumit. Kenapa benda tu? Sebab kita jarang buat. So kalau kita pergi ke tempat yang special tu, benda tu akan senang kita ingat. Sebab macam benda ni special, so kita spray lah dekat tempat yang jarang kita spray. Ini orang cakap macam gesture lah, gesture yang buatkan kita rasa macam lain daripada yang lain. Aku tak pernah cuba nak spray di bahagian belakang lutut ataupun di bahagian belakang tumit. Jadi aku rasa kalau lepas ni aku nak cubalah kalau ada special occasion. Cuba korang try, okey ke tak okey? Hey,